Hidup Prajen! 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 Bebas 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 Prajen! Hidup Prajen! Hidup Prajen! Hidup Prajen. Just read on by skate. Hello, Sri. Okay. Jangan tolak. Jangan tolak belakang. Daripada Canada, Singapore, Indonesia, they call me, dia nangis, dia kata ini ada semangat sikit untuk Sri. So total yang ni adalah 489 nama yang kena salam untuk Sri. Kanan. Terharu di atas sumbangan yang telah diberikan oleh ahli-ahli UMNO dari semua peringkat, dari ketua bahagian sampailah kepada ahli-ahli biasa. Pagi ini Dato' Razman telah menyerah bagi pihak usaha yang dilakukan, dan semalam saya telah terima daripada ketua-ketua bahagian yang mewakili bahagian-bahagian. Malah sebelum saya nak ke sini pun ada UMNO bahagian Tumpat yang datang untuk menyerah sumbangannya kepada saya. Ini semua menandakan bahawa ahli-ahli UMNO dan rakyat biasa menunjukkan kasih sayangnya kepada pemimpin. Mudah-mudahan dengan doa restu mereka semua, saya dan keluarga dapat melalui ujian besar ini, insyaAllah, dengan jayanya dan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala.